Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada anda yang bersama-sama kita. Hari ini merupakan hari yang cukup bersejarah sebab kita akan melancarkan program reality, satu rancangan reality saya bersama-sama dengan Teacher Lin kat atas tu. Nampak Teacher Lin? Alright. Dan kita ada tetamu very very awesome, very very special. Alright, say hi to Aiman Nasir. Alright. Dan assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa khabar Aiman? Khabar baik, khabar baik. Alright. So, hari ini untuk mengetahui anda, kita akan melancarkan rancangan yang kita namakan sebagai You Klate, You Kedok. Saya percaya ada kalangan anda bukan ibu. Jemput Aiman just untuk kita memperkenalkan dirinya, okay? Just introduce yourself, Aiman. Aiman, okay. For our audience, we have a lot of people here. You can watch from IG, from YouTube, and also from Facebook. Okay, so I want to pin out Aiman. Okay, hold on. Okay, Aiman, silakan perkenalkan diri. Introduce yourself, please. Okay, boleh. Comel baju tu. Suka baju tu. Baju suka. Ini baju batik. Oh, batik. Baju batik. When I was budak-budak di Malaysia, ingat buat batik. Buat diri batik. Ya, chop kan. Canting. Yeah. Okay, nama Aiman Nasir. Belum ni 5 tahun lepas tak boleh kecil Kelantan. Kecil Inggeris saja. Dok culture, budaya tak tahu, makanan tak tahu. Saya pergi duduk Kelantan, belajar belaka. Duduk 4 tahun sana. Slowly boleh kecil, improve my language, Kelantan, improve hari-hari, sikit lagi. Ayah saya orang Kelantan juga, orang Kelantan. Tapi, mak orang UK. I bought lahir di UK, I grow up di sekolah sini. Sekolah Malaysia tak tahu. But I think little bit same sekolah sini. I think same, sama-sama sikit. Yeah, nak tahu ke apa? Okay. Mesti ramai nak tahu pasal macam mana mula-mula Amir ataupun apakah perkataan mula-mula sekali Amir belajar Pak Kata ni. Apakah perkataan? First word dalam bahasa Kata. Teobeng. Kak, teobeng so? Kak, teobeng so? Wah. Teobeng so. Ya. Wah, okay. Definitely first word. So, Aiman memang dah ada IG, memang dah ramai follower, okay? Bagaimana mula-mula Aiman, maksudnya, terdestik dalam hati lah, macam mana nak perkenalkan, minat sangat dengan Hot Kelantan ni? Apa yang mendorong, apa encourage you to learn Kelantan dialect? The people so kind, good heart. The people of Malaysia very good heart, caring, very caring. When COVID PKP, tak ada duit sewa bilik, tak ada duit gapo because tak boleh kerja. So orang kampung Pulau Perhentian, dia ajak boleh pergi duduk bilik masjid. Free, tak bayar. They give free for me to stay. For 2 bulan duduk sana. Tak bayar, they give free. This when I see
Oh, good. Semua very makan, caring. semua bagi. Semua makan, Yeah, tempat yes. tinggal. Yes. Yes. Okey, untuk pengetahuan meh, okay, tujuan rancangan yang kita buat ni ialah semata-mata nak bagi motivasi lah untuk kadang-kadang apa ni lost focus, anak-anak kita lost focus. Jadi Aiman pun mungkin ada pengalaman jadi student dulu dah. Pengalaman jadi student dulu. Tapi tak adalah MCO, no MCO yet. Yeah. But now kita ada pelajar-pelajar yang akan masuk sekolah balik, ya. Yeah. Tapi oleh sebab cuti lama sangat. Apa boleh cuti lama sangat mengakibatkan fokus hilang, semangat jatuh. When you ada cuti lama, it's very easy to think you know, in the moment. It's very easy to think what make me happy, how to get money. You must think how to say bahasa Melayu. Think ahead. Pikir, when pikir, you do pikir ke depan, pikir ke depan. Oh, because ada duduk rumah lama, you not thinking ahead. You become just think. Yes. Yeah. Dia phone. Phone. Kotak. Ya, phone game. Phone game kido. Because you not because you not, there's no reason to think about the future. Will it translate? Will it translate? translate sikit. Saya peheh bila kita MCO ni, okay, bila kita MCO, jadi kita punya life, kita punya environment hanya terhad, limited, dekat dalam rumah aja. Jadi kita tak boleh nak fikir di luar kotak. Jadi kita ada tak IMAP? Telefon, gitu. Yeah. IMAP pun yes. Mungkin ada pernah mengalami ya. You experience before this waktu budak-budak dulu, mungkin boleh cerita sikit, mungkin your experience. Boleh. Okay, so kat sekolah, ketua sekolah. Head boy. Tapi ada exam, ramai-ramai exam. I dok buat home study, dok buat. I lewat, and then revise study also lewat. So head boy, they say. At that time. Sangat stres. Cikgu tanya, oh mana study, mana work, why your work? I reply, ada job captain, head boy, ada job, tak boleh dua. Bagi alasan. So I step down, you know. I say, okay, head boy, house captain, no more. Tak say, no more. Not focus buat study sahaja. Lepas tu, fokus buat study untuk exam. Lepas tu, exam, okay. All good. Maksudnya sini masa Aime belajar, Aime jadi head boy. Tapi Aime tak boleh buat dua kerja dalam satu masa, which means tak boleh lah buat kerja sebagai head boy. Jadi Aime akan hilang fokus time belajar. Betul. Bila Aime step down daripada head boy, jadi Aime boleh fokuslah dengan pelajaran tu. I have to do. Someone, if they tell you, step down. Cannot. I have, bahasa Inggeris, I have to make the choice to step down. I see. Yeah. Oh. Don't wait other people to tell you what to do. Yes, you have to do it.
Yes. Okay. Alright, terbaik Aiman. Okay, so hari Baiklah. ni seperti yang tuan-tuan dan puan-puan tahu, okay, hari ini merupakan hari pelancaran program yang kita namakan sebagai UK Kelantan, U Oh. Kedah. Alright, so Tadian kau nama tu, kau nama tu, you Kelantan, you Kelantan, you Kelantan, you Kedah. Oh, so inilah rancangan yang kita. Benda. I main nampak dia. UK, Kelantan, Kedah. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kita juga okay, akan mengajar, we're going to teach Aiman to speak in Kedah dialect. Okay. Okay, so, let's try. Let's okay. try. Let's try. Okay. Let's try. Okay, so, alright. Okay. Kita. Kita. Kita perlu. Perlu, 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 perlu. Perlu. I need. Kita perlu. I need. Buat. Buat. Keputusan. Keputusan. Maksudnya you have to do a choice. Okay. From your story just now. Kita perlu buat keputusan. Keputusan. Decision. Keputusan. Keputusan. Tusan. Keputusan. Yes. Okay. Yes. Okay. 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 Untuk. Untuk. Berjaya. Berjaya. Okay. Kita perlu buat keputusan. Keputusan. Kita perlu buat keputusan untuk berjaya. Okay. Terbaik. Hai Tanya. Itulah rancangan kita. Mula-mula kita kecek Kelantan dulu. Lepas tu Aimee dah pehe Kelantan ni. Tapi Aimee juga nak belajar Kedah. So kita cakap Kedah. Kali ni kita cakap okay. Kedah. Hang okay, tak okay. tahu kita rotan. Okey Aimee, cuba. Hang. Hang. Hang okay. you. You. Hang is you. Betul. You. Yes. Yes. I do. Alright. Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu is don't know. Tak tahu apa. Tak tahu. Kata apa? Kata apa, Lim? Hang tak tahu. Hang tak tahu. Tak tahu. Hang tak tahu. Hang memang. Hang memang. Hang tak tahu. Hang memang. Memang tak pandai. Hang memang tak pandai. Okay. Meaning, Lin, cuba ni dalam Kelantan sikit. Mung tak tahu, mung tak pandai. Ya, okay. Itulah rancangan kita. Kita nak santai saja tuan-tuan dan perempuan. Ya, bersama dengan selebriti kita. Okay, selebriti kita ni calang-calang orangnya. Okay, Kelantan dapat dah. Kali ni nak Kedah pula. Jadi kita sama-sama. So hari ni jadi saya kita dah pun lancarkan program kita namakan sebagai You Kelantan, You Kedah. Okey. So kita jumpa lagi setiap hari Rabu. Okey, setiap hari Rabu pukul 5 suku petang kita akan bersama-sama dengan saya Cikgu Azra Sampabila ataupun Kasbi, Cikgu Teacher Lin dan juga Aiman. So Aiman sebagai oleh sebab kita akan lancarkan ni, okay, so mungkin last word yang Aiman nak bagi, mungkin bagi kata-kata semangat untuk mengikuti program kita ni. Sebab program kita ni akan muncul di FB, akan muncul di YouTube, akan muncul di IG. Jadi pakat-pakat kita beri sebab program kita ni untuk nak bantu ibu bapa, nak bantu anak-anak kita yang akan menghadapi peperiksaan tak lama lagi. Oh, saya dah banyak Kelantan pula. Boleh. Okay. Boleh. Jadi, mungkin kata-kata semangat daripada IMA sebagai tanda pelancaran program kita hari ini. Silakan, Aiman. Okay. Final word. Not say. I won't say.
exam exam rasa lama tapi very fast, tak lama. Meta. Okay, Aiman, follow me. Okay. Alright. Hang rasa. Exam lama. Hang rasa exam lama. Tapi tak. Ah, itu kita ada. Okay, kedah. Baiklah. Hari Rabu, minggu depan. Jumpa hari Rabu, setiap hari Rabu, setiap minggu, pukul 5 cukup petang. Bersama saya, Kasbi, Teacher Lin, dan juga... Saya, Teacher Lin. Dan juga IMF, Kecek Klate. Okey, tuan-tuan dan puan, kita telah pun sampai ke akhir rancangan. Kita telah pun melancarkan program yang akan membantu ibu, membantu anak-anak kita, terutamanya mereka yang akan menghadapi SPM dalam rancangan UK. You Klate. You Kedah. Bye. Okay. Alright. Okay. Okay. Bye. Bye.